Dua remaja Singapura dikenakan tindakan di bawah undang-undang anti-pengganasan kerana merancang aktiviti berkaitan pengganasan. Seorang ialah remaja perempuan berusia 15 tahun yang dikenakan arahan sekatan kerana menyokong kumpulan pengganas ISIS. Seorang lagi ialah remaja lelaki 17 tahun yang ditahan selepas terbongkar rancangannya mahu menyerang masjid-masjid tempatan tahun lalu dan mahu membunuh sekurang-kurangnya 100 Muslim. Remaja lelaki itu dikenal pasti semasa siasatan terhadap seorang remaja lain yang menjadi radikal secara sendiri iaitu Nick Lee. Lee ditahan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA tahun lalu. Pasangan itu mengenalkan diri mereka sebagai pengikut fahaman Ketuanan Asia Timur dan sudah bertukar-tukar bahan-bahan islamofobia dan pelampau sayap kanan di media sosial. Bagaimanapun mereka tidak mengetahui mengenai rancangan satu sama lain untuk melancarkan serangan pengganas. Remaja 17 tahun itu mahu meniru aksi tembakan beramai-ramai di Christchurch pada tahun 2019 di Singapura. Dia sudah menyenarai pendek lima masjid tempatan untuk diserang. Tetapi gagal mendapatkan senjata api selepas beberapa percubaan. Remaja perempuan 15 tahun itu pula adalah belia perempuan pertama dikenakan tindakan di bawah ISA. Dia pertama kali menemui propaganda pelampau secara online pada tahun 2023 sebelum berikrar untuk berkahwin dengan seorang pejuang ISIS di Syria. Dia ingin membesarkan keluarga yang pro-ISIS dan mahu anak-anak lelakinya -anak akhirnya berjuang untuk ISIS. Semasa merancang perjalanannya untuk ke Syria, dia terbabit dalam hubungan romantik secara online dengan sekurang-kurangnya 8 penyokong ISIS yang berpangkalan di luar negara. Remaja itu juga berkongsi bahan-bahan pelampau secara online dengan rakan-rakan sekolahnya. Siasatan menunjukkan usahanya itu tidak berjaya. Sepanjang dekad yang lalu, 17 belia bawah usia 20 tahun dikenakan tindakan di bawah ISA. Jabatan Keselamatan Dalam Negeri ISD menyatakan kes-kes ini mencerminkan kebimbangan yang semakin meningkat terhadap radikalisasi belia khususnya melalui propaganda online. Dalam kes-kes terbaru ini, keluarga mereka tidak menyedari sejauh mana aktiviti itu berlarutan dan tidak meminta bantuan pihak berkuasa.